ayam, kah ayam. Ayam mana? Nanti dia ayak, sikit dia menyelah. Dia mandi tak lagi berapa kali? Itu dah dia. Ya. Suruh wasah dia. Makan apa? Makan ikan. Ikan menung. Kalau ni tak bagi sikit-sikit kalau dah ada anak kan? Potong-potong. Haa, dah ada besar. Orang tak kenal kan ni? Dia tak, tak buat tangga, dia naik ni je. Tokok sikit tak? Tak, dia ada tokok macam kucing tokok lah. Kucing-kucing pun tak. Macam kucing lawak-lawak tu. Tapi kita kucing tak nak melawak. Nak melawak pasal yaw eh. Bye-bye.